ahli-ahli PAS, adik-adik saya di sini yang kuat lagi, duduk dalam PAS tak apa, tapi tolong undi Pakatan Harapan. Ahli-ahli UMNO pula, kalau Tun Mahathir ni bapak segala UMNO, darah biru dulu, sekarang dah tak mau UMNO, kamu JKK kata aku UMNO. Elah, JKK nak act dengan bekas Perdana Menteri. UMNO semua tinggalkan dan sokong Pakatan Harapan. Boleh semua? Boleh.